amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertama sekali Ustazah mengucapkan selamat datang tahun baru 2019. Okey. Pertama sekali kelas. Kelas 2018-2019. Tahun 2 tidak lagi dibuka kelas. Bukan tak buka, tak buka lagi. Faham ayat tak buka lagi. Sebab cikgu tidak ada lagi. Angkat tangan. Siapa yang tidak ada songkok? Angkat tangan siapa tak ada songkok? Orang lelaki. Songkok. Baik. Okey, jatuh. Pihak yayasan ramai yang banyak kelas sekarang dah buka dah. Kelas bisnes ni dah jadi kelas. Dah bertambah 1. Atas tu 5 majah, 4 majah, 4 kadung, 4A, 3A atas. Hujung kan 3A kan? Yang tahun